Fotografi. Coba. Jadi, eh, babi tadi dia udah megej, aku tampol dia udah bayar. Apa itu mainnya lah KJ aku? Ah, iyalah. Aduh. Aku dah tahu. Corona kata okey aku okeylah. Dah member tengah loading tu. Oh. Otak tengah loading. Aku nak tahu kau apa main tu. Kau di setup apa? Kau setup kat mana? Eh. Kau dengan pig tak setup. Itu tu dia tak setup lagi. Dia tak setup. Aku apa? Dia tak setup lagi. Tarik tak ada kotak ni. Can I boost? Thank you. Can I get the boost? Can I get the honey? Can I get the honey? Can I get the honey? Apa so far ni boleh amul? Macam Rafi lah tu. Aku tak boleh amul. Tak apa kan? Enemy spotted. Garai. Oh, ramai tu garai. Reloading. Enemy spotted. Shock dart. Reloading. Cover going out. Tia. Buff coming back. Reloading. Aduh, one garage. Enemy spotted. Reloading. Silence. There. Kau bergerak. My double's dead. BB. Oh, tadi. Spike planted. Jangan pisau. Pisau duluan. Rindu aku. Eh, tak turut kau. Tak turut. Bot coming back. Tak. Turret out. One enemy remaining. Oh. Nice one lah. Recalling my bot. Rafi panggil. Tuh lah, bot. Kill lah lu. Placing alarm bot.